Rakyat di negeri ini diminta menghindari sebarang tindakan bersifat provokasi kaum bagi memastikan kemakmuran dan keamanan yang dikecapi ketika ini terus dapat dinikmati. Dalam perutusan tahun baharu 2016 yang dipertua Negeri Tun Dr. Haji Johar Datuk Haji Mahirudin menyatakan rakyat tidak seharusnya menyalahgunakan kebebasan bersuara dan mencetuskan isu-isu sensitif dan kontroversi yang boleh merosakkan perasaan muhibah dan perpaduan dalam kalangan rakyat pelbagai kaum. Katanya peristiwa serangan di Paris yang menggemparkan dunia pada 13 November lalu juga perlu dijadikan iktibar. Justru kerajaan adalah tegas dalam menantang segala bentuk keganasan sama ada di barat maupun di timur, di Eropah maupun di Asia. Dalam perkembangan yang sama, gulungan muda mestilah bijak dan jangan dipengaruhi dengan pemikiran terorisme maupun terjebak dengan kelompok ini. Tun Haji Johar juga menyatakan kemakmuran dan keamanan serta pembangunan ekonomi yang mantap di sesebuah negeri hanya boleh dikecapi sekiranya mempunyai keadaan politik dan pentadbiran yang stabil. Beliau turut merakamkan penghargaan terhadap anggota pasukan keselamatan kerana sanggup berkorban dan berjauhan dengan keluarga demi memastikan keselamatan dan kesejahteraan rakyat negeri ini terus terjamin. Yang di-Pertuan Negeri menyatakan demikian dalam perutusan Tahun Baharu 2016 di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kerajaan Negeri Sabah terus komited melaksanakan lebih banyak agenda pembangunan di seluruh negeri demi menjamin kesejahteraan rakyat bagi tahun 2016. Ini termasuklah melaksanakan penambahbaikan infrastruktur asas, pembasmian kemiskinan, meningkatkan kualiti hidup dan pembangunan wilayah yang seimbang. Dalam perutusan tahun baru 2016, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman menyatakan kerajaan negeri turut melaksana pengurusan kewangan yang lebih berhemah bagi memastikan fundamental ekonomi negeri terus kukuh menerusi pelaksanaan beberapa program transformasi antaranya Koridor Pembangunan Sabah SDC yang memberi tumpuan kepada sektor pelancongan, pertanian dan pembuatan selain menggalakkan pemprosesan hiliran sumber semula jadi seperti minyak dan gas. Projek-projek yang dijana menerusi inisiatif ini bukan sahaja melahirkan lebih ramai tenaga mahir, malah secara tidak langsung mengurangkan penghijrahan golongan belia ke negeri-negeri lain. Semoga dengan azam dan iltizam yang baru, rakyat dan negeri Sabah akan mencapai lebih banyak kejayaan dan kemakmuran pada tahun 2016. Datuk Musa menyatakan demikian dalam perutusan tahun baharu 2016 di kediaman rasminya di Sri Gaya, Kota Kinabalu. Sementara itu, tahun baru 2016 diharap membawa lebih banyak kebaikan kepada negara, khususnya Sabah dalam pelbagai aspek sama ada ekonomi, sosial maupun politik. Orang ramai yang ditemui RTM di Kota Kinabalu dan Menumbuk rata-rata berharap Sabah akan terus makmur dan mencipta lebih banyak kegemilangan tahun ini. Ah, keharmonian negara Malaysia akan semakin baik ah, dari segi kaum dan juga agama. Ah, juga pada sektor ekonomi semoga Malaysia semakin berkembang dari sektor ekonomi untuk mengurangkan lagi kos beban rakyat pada masa kini. Harapan saya untuk uh, diri saya sendiri uh, saya ingin uh, supaya saya punya rezeki bertambah uh, mendapat uh, peluang kerjaan. Um, saya berharap uh, pembangunan di negara ini semakin berkembang, semakin pesat. Lepas tu dari segi ekonomi pun semakin maju dan peluang pekerjaan pun semakin bertambahlah. Uh, saya mengucapkan selamat tahun baru. Uh, semoga merzeki dan semoga menumbuk ni lagi majulah berbanding yang sebelum-sebelum ni. Semoga tahun yang datang uh, bertambah rezeki semoga dipermudahkan segala kejayaan ya untuk keluarga saya ataupun untuk diri saya sendiri. Ketibaan tahun baru 2016 disambut meriah tetapi secara sederhana. Tinjauan di sekitar bandaraya Kota Kinabalu mendapati sambutan tahun baru berjalan seperti tahun-tahun sebelumnya dengan beberapa lokasi sekitar bandaraya menjadi tumpuan awam. Bandaraya Kota Kinabalu mula dibanjiri ribuan warga kota termasuk para pelancong asing menjelang kiraan detik 12 tengah malam. Antara lokasi tumpuan ialah kawasan Pantai Tanjung Aru dan Tanjung Lipat. Selain itu, premis-premis awam dan gerai makan di sekitar Anjung Senja, KK Waterfront dan Anjung Selera serta Taman Awam Teluk Likas turut dikunjungi orang ramai. Walaupun pelbagai peristiwa pahit dan manis yang terpaksa diharungi sepanjang tahun 2015, namun tahun 2016 diharap dapat memberi lembaran baru dengan azam dan iltizam untuk mencapai kejayaan lebih cemerlang. Operasi dan penguatkuasaan kelulusan jualan murah khususnya jualan kembali ke sekolah sedang giat dijalankan Pejabat Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan Sabah di seluruh negeri. Operasi itu tidak terhad kepada pemantauan harga barangan, malah melibatkan pengambilan data dan senarai harga barangan bagi semua barangan yang terlibat dengan kempen jualan murah premis atau peniaga yang mengambil bahagian dia nak memastikan bahawa jualan murah yang diadakan itu adalah betul dan memang sebenarnya murah bukan harga yang dinaikkan terlebih dahulu dan baru dikurangkan. Uh, so itu adalah dianggap sebagai satu penipuan dalam menjualan jualan murah. Timbalan Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan (KPDNKK) Sabah Yahya Sujak menegaskan demikian kepada RTM ketika ditemui di Pejabat Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Sabah di Wisma Tun Fuad Stephens Kota Kinabalu jelasnya belum ada sebarang tindakan mahupun aduan berhubung premis atau peniaga yang terlibat dengan salah guna kempen jualan murah sempena kembali ke sekolah di negeri ini bagaimanapun pihaknya telah mengambil tindakan terhadap premis perniagaan yang menjalankan jualan murah tanpa mendapat kelulusan KPDNKK sehubungan itu beliau menyeru pengguna khususnya ibu bapa yang merasa tertipu dengan kempen tersebut untuk tampil dengan bukti bagi membolehkan pihaknya mengambil tindakan lanjut Menjelang pembukaan sesi persekolahan 2016 isni depan, seramai 60 murid sekolah rendah di Sempurna menerima bantuan kelengkapan persekolahan. Bantuan berupa baik sekolah dan wang tunai itu diserahkan Ahli Dewan Undangan Negeri Senalang, Datuk Seri Haji Nasir Tun Sakaran dalam majlis penyerahan peralatan sekolah di Dewan SK Kubang Pinang, Sempurna berucap dalam majlis ini, Datu Nasir menyatakan bantuan tersebut bertujuan meringankan beban yang ditanggung ibu bapa murid khususnya yang berpendapatan rendah bagi menyediakan kelengkapan persekolahan anak-anak mereka. Beliau berharap bantuan itu dapat dimanfaat sepenuhnya dan menjadi pendorong kepada murid untuk lebih rajin ke sekolah. Ini kerana anak-anak merupakan permata ibu bapa dan aset penting negara untuk menjadi pemimpin pelapis yang dapat membangunkan negara pada masa depan. Yayasan Nur Jawahar menerusi program Ziarah Kasih terus komited membantu golongan kurang berkemampuan, fakir miskin, orang kurang upaya OKU serta ibu tunggal di negeri ini tanpa mengira perbezaan agama, bangsa dan budaya. Terbaru program Ziarah Kasih Yayasan berkenaan diadakan di Pusat Pentadbiran Sister Seluruh Malaysia, Loreto Convent di Penampang. Isteri yang di-Pertuan Negeri, Tuan Puan Hajar Norlida Tan Sri RM Jasni, menyerahkan sumbangan berupa wang tunai dan barangan keperluan kepada Sister Grace Diosing dalam program tersebut. Turut sama pengurusi Yayasan Nur Jauhar, Haji Alhamratun Haji Juhar. Sumbangan berkenaan akan diagihkan kepada 175 kanak-kanak di Taska Paitan dan asrama sekolah masing-masing di Kota Marudu, Kota Belut, Ranau, Tamparuli, Keningau, Kota Kinabalu dan Tambunan di bawah selia ...dan Loreto Convent. Program Ziarah Kasih ini diteruskan dengan penyerahan sumbangan kepada Muhammad Saiful Ali 10 tahun yang menghidap barah otak tahap 4 di kampung Shantong Luyang sebelum meneruskan perjalanan ke kampung Likas dan kampung Salutuaran untuk menyerahkan bantuan sama kepada ibu tunggal dan fakir miskin yang dikenal pasti. Para penerima bantuan yang ditemui turut menzahirkan rasa syukur terhadap keprihatinan yayasan tersebut. Tuhan, aku ucap terima kasih banyak Ya Allah ya Tuhan, ku mudah-mudahan murah rezeki kamu semua. Nah. Ah, itu, itu, itu itu yang gua anu dapat sampaikanlah. Terima kasih pada Yayasan Nur Johan. Hmm, uh, memberi uh, barang kepada makcik. Ya saya, saya bagi pihak ni kan, bagi pihak saya saya mengucapkan ribuan terima kasih lah di atas sumbangan yang diberikan pada hari ini. Hmm. Sejak ditubuhkan pada tahun 2012, Yayasan Nur Jauhar telah mengagihkan sumbangan kepada 900 individu termasuk badan kebajikan sekitar Kota Kinabalu, Pitas, Kota Marudu, Sandakan dan Tawau. Radio Televisi Malaysia RTM sedia menjalin kerjasama dan hubungan baik dengan syarikat-syarikat korporat di negeri ini khususnya aspek penyampaian maklumat berkaitan pembangunan dan ekonomi negeri. Menurut pengarah penyiaran Sabah Haji Ali Haji Ngasio, hubungan tersebut bukan sahaja dapat mewujudkan situasi menang-menang. Bagi kedua-dua pihak, malah dapat menyebar luas peluang-peluang pelaburan dan ekonomi Sabah ke pihak luar. Beliau menyatakan demikian ketika menerima kunjungan pengurus kanan Hal Ehwal Koprat dan Komunikasi Surya Capital Holding Berhad Datin Maria Mahmud di Kompleks Bersepada Komunikasi dan Multimedia di Kota Kinabalu. Sementara itu, Datin Maria berharap hubungan baik antara syarikat Koprat dan media rasmi kerajaan itu dapat dikekalkan. Beliau juga menyatakan pihaknya memerlukan bantuan RTM untuk mempromosikan peranan dan sumbangan syarikat terhadap pembangunan ekonomi Sabah seperti pembangunan pelabuhan-pelabuhan di negeri yang terletak di bawah kelolaan syarikat tersebut. Seterusnya kita ikuti beberapa acara yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 7.30 pagi ini diadakan sambutan Maulidur Rasul peringkat Kamong Bandulan Kota Kinabalu yang dihadiri Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Haji Janap Ahmad Aid yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Karambunai. Manakala pada pukul 10 pagi akan diadakan majlis pelancaran buku Salah Silah Keluarga Intang Akoh di Tuaran. Pada pukul 2 petang pula akan diadakan majlis pelancaran Sabah Scout Rescue dan Relief Team di Dewan Ibu Pejabat Pengakap Negeri Sabah Sembulan. Sementara itu pada pukul 2 petang juga akan berlangsung majlis perasmian Matunggong Challenge di Pantai Mandawang Matunggong.